Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai semua. Para guru ibu bapa yang dihormati dan para pelajar yang cikgu kasihi sekalian. Selamat datang ke Pusat Tuition Akademi YouTuber, Usaha Sapa E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, segalanya percuma. Untuk mendapatkan keberkatan kelas kita pada malam ini, bagi yang beragama Islam, marilah kita sama-sama mulakan kelas kita pada malam ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah, dan kepada yang bukan beragama Islam, kita bertafakur sebentar. Okey, Al-Fatihah. Apa khabar semua para pelajar, guru dan penonton siaran pada malam ini? Harap semuanya berada dalam keadaan yang baik dan bersedia untuk meneruskan kelas biologi Perayu. Baiklah, cikgu percaya pelajar semua tak sabar untuk mengikuti kelas biologi Perayu khususnya bagi pelajar matrikulasi dan STPM. Cikgu perkenalkan diri cikgu dahulu. Nama cikgu, Cikgu Nunaini Harun atau dikenali sebagai Cikgu Nunaini HR dari Pusat Tingkatan 6 SMK Sultan Sulaiman selaku moderator pada malam ini. Pada malam ini kita bersiaran secara langsung dari channel Cikgu Wawa Z, okay, iaitu Oh My Biology by Miss Wawa. Siapa yang belum subscribe beliau, sila tekan butang subscribe okay, sebagai tanda sokongan kepada Cikgu Wawa. Untuk makluman pelajar semua, nama beliau, nama penuh beliau ialah Cikgu Wahidah binti Zakaria dari Kolej Matrikulasi Pahang. Okey, dan tajuk yang akan disampaikan oleh Cikgu Wah pada malam ini ialah khususnya bagi pelajar matrikulasi semester 1 dan biologi STPM semester 3 yang akan dipelajari nanti. Okey, iaitu tajuk. Okey, tajuknya adalah berkaitan dengan apa, kromosomal mutation, okey, dan para pelajar dan penonton yang lain dialukan untuk mempelajari topik berkenaan. Okey, kelas ini berlangsung selama 1 jam. Okey, bersama cikgu di studio pada malam ini ialah okey, Cikgu Nur Faiza Ahmad. Okey, assalamualaikum Cikgu Nur Faiza. Assalamualaikum. Ya, atau dikenali sebagai Cikgu Faiza selaku Ketua Panitia Biologi Perayu dari Kolej Matrikulasi Negeri 9 selaku Kontrofos pada malam ini. Okey, dan bersama saya juga Cikgu Fatiah Mansur. Okey, apa khabar Cikgu Fatiah? Assalamualaikum. Dari PTI, ya, dari PTI SMK Seri Serdang Selangor sebagai pemerhati. Sebelum kita teruskan kelas kita, suka cikgu ingatkan semua pelajar dan penonton yang ingin mantap komen agar menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Cikgu percaya semua yang hadir perlas pada malam ini merupakan pelajar-pelajar cemerlang. Jom kita tunjukkan disiplin yang terbaik. Okey, sila fokus isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Wawa dan hanya menggunakan ruang chat untuk menjawab soalan, atau jika ada soalan yang hendak diajukan. Jadi cikgu harap adalah soalan yang diajukan ketika ini. Dan pada akhir siaran ini link ECJ akan diberikan, dan pastikan anda menggunakan email E-Didik dan juga boleh menggunakan email MOE. Dan bagi yang belum mengetahui, ada mata ganjaran kredit kerana mengikuti kelas tuition IU, dan anda boleh menebusnya dengan hadiah istimewa. Anda cuma perlu memohon ID E-Didik Junior terlebih dahulu sebelum mengisi borang e-kredit. Okey, berbagai ganjaran hadiah yang menarik yang menanti anda. Jadi cikgu harap anda semua boleh claim kredit untuk dapat ganjaran tersebut. Okey, segala maklumat ini anda boleh layari melalui portal www.academyyoutuber.com. Okey.
Okey, jadi untuk yang pertama kod kredit, okey, seperti biasa kod kredit kita ada 4 digit. Okey, jadi yang pertama adalah A7. Okey, dan pastikan anda mencatat semasa kelas ini supaya tidak lupa. Okey, dan tanpa membuang masa, cikgu serahkan kelas kita kepada Miss Wawa. Okey, dipersilakan. Okay, hello. Assalamualaikum. Selamat malam. Dengar suara saya okay? Nampak skrin? Jun. Okay. So, okay. Sebelum kita bermula ya, saya ingin perkenalkan sekali lagi okay, tim untuk Prior University bagi subjek biologi ya, Prior University untuk Akademi YouTuber. Okay, first sekali perkenalkan diri saya dululah. Saya adalah Miss Wahida binti Zakaria daripada Kolej Matrikulasi Pahang ya, di Gambang Pahang. So, saya punya experience mengajar biologi okay, 11 tahun. Confirm tu 11 tahun lah. So, tahun ni masuk ke tahun yang ke-12. Okay. Alright. So channel saya Oh My Biology by Miss Wawa. So jom follow channel saya untuk kelas-kelas akan datang ya. Okay. So kita juga ada ketua panitia kita iaitu Puan Norma Izzah Binti Ahmad. Alright. So beliau daripada Kolej Matrikulasi Negeri 9 dengan teaching experience selama 25 tahun di mana 10 tahun mengajar matrikulasi. Okay. Channel beliau Cikgu Faizah. Dan kita juga ada Puan Fatihah binti Mansur daripada Pusat Tingkatan 6 Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Serdang Selangor. Okay, teaching experience beliau adalah 29 tahun di mana 20 tahun ya mengajar STPM. Dan channel beliau adalah Cikgu Fatihah 66. Dan kita juga ada Puan Moderator kita iaitu Puan Nurnaini binti Harun ya daripada Pusat Tingkatan 6 Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Sulaiman Terengganu. Teaching experience beliau ialah iaitu selama 23 tahun di mana 17 tahun mengajar STPM. Dan channel beliau adalah Cikgu Nurnaini HR. So jom follow dan juga subscribe kami punya channel YouTube ya, untuk kami bersemangat lagi untuk berkongsi dan kami punya channel ni akan lebih berkembang. Okay. So selain pada tu di Akademi YouTuber Malaysia bagi guru-guru juga kita ada subjek matematik ya, diketuai oleh Teacher Im. Alright, kita juga ada subjek untuk matrikulasi, subjek untuk STPM ya, so banyaklah, ramailah yang terlibat ya untuk subjek matematik. Okey, dan mereka bersiaran pada setiap Sabtu 5 petang. Kita juga ada subjek chemistry diketuai oleh Cikgu Shanon daripada Kolej Matrikulasi Pulau Pinang. Right, dia mereka bersiaran pada setiap Ahad 3:30 petang. Dan kita juga ada subjek yang lain iaitu perakaunan. Okey, ekonomi dan perakaunan diketuai oleh Madam Fizi. Mereka bersiaran setiap Rabu okey pada 9:30 malam. Okey, kita juga ada subjek pengajian am, ya, yeah, bahasa Inggeris muat, pengajian perniagaan dan perakaunan dan banyak lagi okey subjek-subjek lain yang boleh dilihat dia punya jadual setiap minggu di www.academyyoutuber.com ya. Yeah. So di portal kami ni juga banyak ya perkara yang anda boleh akses ya, yeah, seperti claim kredit ya, sijil EDD, okey, kita ada banyak lagi aktiviti hobi, sukan, filem ya. Kita juga ada perkongsian secara maya ya. Banyaklah topik motivasi, okey, kita ada aktiviti pertandingan menyanyi, okey, dan macam-macam lagi di Akademi YouTuber. Okey. So sedikit perkenalan ya daripada saya. Jom kita start kita punya kelas kita pada malam ini. Alright. So, malam ni kita nak belajar pasal apa? Okay, kita lihat dulu ya. Sedikit introduction tentang. Okay, kejap ya. Mana dia? Okay, are you ready? Jom kita lihat. Okay, mana berita tadi tu? Okay. So dekat sini, okay, news yang pada tahun 2016 ya, daripada berita harian online. So kat sini keluar satu artikel ya yang mengatakan dalam kita punya masyarakat ya, dalam society kita sudah ada ramai ya orang yang Down syndrome. Okay, tahu tak Down syndrome tu apa? Tahu tak? Ada orang jawab tak? Ada tak student yang tonton kita punya kelas kita secara langsung ni?
Ya, ada tak cikgu Naini? Ada. Okey. Ada dua student nampak. Dalam society kita kan. Okey, jangan lupa share lagi dengan kawan-kawan yang lain ya. Dalam society kita ni sebenarnya ya, kita boleh jumpa para kata apa? Individu ya yang di mana mereka bukan disease ya. Ini bukan disease sebenarnya. Ini adalah satu genetic disorder. Okey, ataupun kita kata keturunan, bukan keturunan, satu pewarisan genetik ya, di mana mereka mengalami Down syndrome ya. Dia bukan sejenis penyakit tetapi dia sejenis disorder ya dalam genetik. So kita boleh jumpa ramai ya kalau kita betul-betul faham ya, ramai orang yang Down syndrome ya. Mereka ni juga mempunyai kad OKU ya, orang kurang upaya, di mana mereka ni sudah mula diterima dalam masyarakat okey untuk bekerja. Okey, contohnya dalam artikel ini okey kita boleh tengok Ilya Atikah ni adalah salah seorang tenaga pengajar ya di pusat persekolahan ya, dan di mana di tempat persekolahan ini dia beliau juga menjaga ataupun mengasuh kanak-kanak yang Down syndrome. Okey, dan di Malaysia ni memang dah ada sebenarnya persatuan kanak-kanak Down syndrome dan pusat-pusat Down syndrome ya. Saya sendiri mempunyai abang sulung yang Down syndrome. Dan waktu saya kecil dulu ayah saya selalu bawa abang saya, dia duduk asrama lah dekat pusat Down syndrome ni. Okey, dan memang selalu pergi melawat dia dan sebagainya. Dan orang yang Down syndrome ni bila kita ajar, kita asuh dia daripada kecil. Okey, so di waktu usia dia dewasa nanti dia boleh berdikari. Okey, dan orang Down syndrome ni juga dia mempunyai IQ ya. IQ yang berbeza di antara satu sama lain ya. Ada yang memang pandai, okey, buka art gallery sendiri. Okey, ada yang kahwin pun ada ya, tetapi mereka ini adalah sterile lah, mereka tak dapat hasilkan anak lah ya. Okey. So mereka ni sebenarnya kalau kita asuh mereka boleh berdikari ya. Alright. Dan banyak lagi, okay, ada juga yang bekerja sebagai attendant pam minyak ya. Yang ini cerita tentang Muhammad Idham dekat Temeluh. Okay, so macam mana? Adakah Down syndrome ni satu penyakit yang diwarisi? Okay, adakah genetik datang daripada mak ataupun ayah? Macam mana ya? Kita nak tahu. Okay, dan jom kita lihat ya macam mana boleh dapat individu yang Down syndrome ini di semasa okay, proses gametogenesis, okay, penghasilan gamet. So macam mana kita nak relate ya? Kita nak relate dengan proses meiosis tersebut. Okay, so hari ni ya sebelum kita masuk untuk kes Down syndrome tu, okay, jom kita lihat dulu jenis-jenis mutasi. Okay, so Down syndrome ni sebenarnya puncanya adalah mutasi yang berlaku di dalam, okay, mutation ya, yang berlaku di dalam proses gametogenesis ataupun kita kata proses penghasilan gamet. Alright. Okay, jom kita lihat dulu. Okay, so learning outcomes untuk hari ini. Okay, saya ambil learning outcomes untuk STP ni. Okay, sebenarnya saya nak fokus untuk non-disjunction semasa kromosomal kromosom division sahaja ya. Tetapi saya ingat saya nak sentuh sikit lah lebih detail ya. Dan saya nak recall sedikit mutasi pada kromosom. Okay, ini adalah STPM punya learning outcomes. Untuk matriculation sama je ya, sama sahaja. Cuma matriculation dia lebih general lah ya, tapi sama je sebenarnya. Okay, apa yang kita kena tahu, apa yang kita kena explain. Okay, so kalau kita tengok kromosomal mutation, okay, so mutasi pada kromosom, perubahan ataupun changes ya to the chromosome, it can occur, okay, to the chromosome structure. The changes can occur at the chromosome structure. Okay, so it is called as chromosomal aberration. And there are 5 types, okay, tapi most of books still lagi menggunakan 4 types of chromosomal changes in their structure, ya. Ada 4 yang ditekankan setakat inilah. Okay, number 1 is translocation, 2 is duplication, deletion and inversion. And we will focus on the example. Okay, on an example which is the changes in structure whereby, okay, the chromosome structure deleted.
Okay, and we will relate about the effect whereby it will cause individual with Kraidusha syndrome. Okay, kita akan relate yang ni lah, kesan paling obvious sekali. Okay, Kraidusha tu yang bila awak cakap bayi tu menangis seperti kucing kan? Okay, what about another type of chromosome? Okay, mutation. Okay, another type of chromosome mutation is when the changes will involve the chromosome number in the karyotype of an individual. Okay, bila sebut tentang karyotype, pernah tengok tak karyotype? Okay, this is what we call karyotype. Kejap ya. This is what we call karyotype. Okay, karyotype is the arrangement of chromosomes in human genome. Okay, maksudnya susunan-susunan kromosom dalam manusia punya genetik. Okay, genome is genetik lah ya, susunan ataupun kita kata genetic material constituent, component in individu chromosome set. Bila kita arrange, bila kita susun all the chromosome pair, kita akan dapat susunan macam ni. So ini dipanggil sebagai human genome lah. Okay, ataupun kita panggil karyotype ya. So what happen when chromosome number altered? Okay, alternation. Alternation, it will cause abnormal number chromosome in the chromosome set. Okay, maksudnya abnormal ni maksudnya luar biasa lah. Kalau biasa, kalau yang normal sepatutnya 46 kromosom betul tak? Okay, tetapi bila tak normal, dia boleh jadi terlebih ataupun terkurang. Okay, this is what we call chromosome number alteration. Okay, this is a type what we call, what it is referred as aneuploidy. Okay, aneuploidy. Okay, kita akan belajar tentang ini nanti dan kita akan ambil contoh. Kita akan ambil contoh here. Kita akan ambil contoh Down syndrome and also the Turner syndrome. Okay, this is the first type of chromosome number alteration. Okay, what about chromosome number alteration? Yang satu lagi yang kita refer kepada, kita refer dengan euploidy. Okay, for euploidy, it will involve the chromosome number in a whole set. Maksudnya dia akan melibatkan semua pasangan kromosom dalam satu set kromosom. Okay, contohnya apa? Contohnya, okay, kalau yang normal, kalau yang normal, ploidy individu, dia punya kromosom set dia adalah 2N. 2N. Tak kisahlah kalau dia 2N equal to 4 kromosom. So, bila berlaku euploidy, dia akan bertambah set dia. Okay, dia bertambah set kromosom. Dia jadi 8N. So, kalau tadi 2N sama dengan 4 kan? Bila dia jadi 8N, sama dengan berapa? Sama dengan berapa? Okay, kalau 2N sama dengan 4, so kalau 8N sama dengan berapa? Okay, so yang ni kita akan bincang kemudian ya. Gitu juga satu lagi allopolyploidy yang melibatkan hybrid ya between two different species. Okay, kita akan tengok satu demi satu contoh ya. Okay, so kita tengok dulu yang pertama, okay, as summary. Actually saya akan buat satu explanation dalam video yang lain untuk chromosome structure changes. Okay, apa yang saya nak tekankan di sini, okay, kita kena faham konsep chromosome structure changes. Okay, so bila kita tengok chromosome macam ni kan, okay, this is chromosome. Okay, sekejap ya, saya tukar pen. Okay, apa yang awak boleh lihat kat sini? Okay, ada tak yang nak jawab dekat saya? Okay, this is number one what we call deletion. This is chromosome structure. This is after, this is before. Okay, before the. Sekejap ya. Bunyi apa tu? Sekejap eh. Bunyi WhatsApp yang tutup dulu WhatsApp. Okay. So, jom kita lihat kat sini. Okay. Saya buat summary saja untuk kromosom aberration ni. Okay. Okay, boleh nampak tak sini? Okay, here ya, deletion.
Oops, sorry, berubah. This is before chromosome structure change. Okay, before changes occur. So what happened in deletion, yeah, chromosome structure change here is before, kamu tengok ya. So what happened? Apa yang awak boleh nampak dekat sini kelas? What happened to this segment? What happened to this segment? Kamu rasa apa yang berlaku? Ada jawapan tak? Ada tak nak tak share ada. Jawapan? Tak ada. Okay. Kalau tajam boleh jawab dalam komen. Saya akan tanya spontan saja. Okay, sebab saya takut kalau ada session Q&A nanti tak sempat masa. Okay, jadi kalau kita tengok sini, what happened? Okay, this segment. Okay, saya bagi contoh this segment. This segment, what we call S chromosome segment. Okay, what happened to it? Okay. One segment may include more than one gene. Okay, satu segment itu mungkin melibatkan lebih daripada satu gene. Okay, so what happened here before, okay, kamu tengok ni. Okay, before the chromosomal structure occur, okay, chromosome structure changes occur, the size of the chromosome is longer, betul tak? Longer, ya. Yeah? So what happened when this segment deleted? Okay, berlaku. Okay, after, so this, the chromosome size ataupun the chromosome length, okay, become shorter. Okay, dia jadi lebih pendek because this segment is deleted from the original chromosome structure. Ya, hilang. So, what happened? The chromosome menjadi lebih pendek. Okay, itu yang pertama. So, some genes akan tak ada. Bila tak ada, okay, ia memberi kesan lah. Ya, yeah, it will cause the continuously mutation, okay, dia akan inherited lah to the ataupun kita kata dia akan nampak efek dia, kesan dia, ya, yeah, to the gamete nanti, okay, sebab gamete itu tak ada gene ini, dia tak bawa gene ini, ya, yeah. Okay, so contoh bagi deletion adalah, okay, case bagi, okay, kamu tengok sini, ya, yeah. So this is before the chromosome size is longer, okay, and once this segment lost, okay, deleted, okay, and after that kita akan nampak the chromosome become, okay, shorter, okay. So this is example when Kreiducha syndrome, okay, individu produce. Okay, kalau kita tengok sini dalam dia punya karyotype, ya, yeah, the chromosome autosome number 5, autosome number 5, okay, become shorter when the deletion of chromosome segment occur. So individu ni dia punya autosome number 5 dia lebih pendek. Nampak tak? Yeah? So dapatlah anak nanti yang Kreiducha syndrome, ya, yeah, with masalah pemakanan, ya, yeah, low birth weight, okay, lambat bercakap, behavior problem, ya, yeah, unusual pressure, dia punya larynx dia sempit, ya, yeah, dia punya voice box dia sempit, so dia akan menangis bunyi macam kucing lah. Boleh faham? Okay. So, this is due to the ni tadi, ya, the deleted segment ataupun loss of the segment at autosome number 5. Okay. So, bila awak nak bagi contoh untuk deletion ni, awak boleh huraikanlah the characteristic of Kreiducha syndrome individu. Okay. So, boleh faham tak kat tu, ya? So, what happen bila segment ini deleted? Hilang, kan? Hilang. Tanya sekali lagi lah. So yang ini, yang remaining ni dia akan rejoin lah. Dia akan rejoin dengan the remaining dia akan rejoin, ya. Bila dia rejoin, dia akan jadi shorter. Okay. Another example is inversion when the chromosome segment, okay, inverse maksudnya dia akan break dulu. Okay, the segment, the two segment break, dia putus dulu, the segment break. Lepas dia break, dia akan pusing 180 degree, okay, and the segment will have exchange their locus, okay, dia akan pusing dia punya locus, faham tak, ya? So kalau kat sini mula-mula A, B, C, D, okay, A, B, C, D segment, so let's say the break part at the A, B and C, D, so nanti bila dia rotated,
A, B turun ke bawah. Okay. Dan C, D naik ke atas. Ha, macam itulah. So, dia punya locus dia akan rotated. Okay. 180 degree. Okay. What about, okay. Kalau duplication, kamu nampak what happened? This is before chromosome structure change. This is after. So, apa yang awak boleh lihat kat sini kelas? Cuba awak identify. Apa beza dia? Chromosome length tu dia jadi macam mana? Ah, kamu nampak ya? So after kita boleh nampak dia jadi apa? Ah, dia longer. Ah, after the chromosome structure change, the product ya, the chromosome become longer. Dia lebih jadi lebih panjang ya. Because the chromosome segment okay, is repeated ataupun are repeated ya. For example. So for example sini A, B, C, D. So bila repeated dia jadi A, B, C, D, A, B, C, D. So the chromosome after the changes become longer. Okay, next. Okay, kita juga boleh lihat dalam insertion. Okay, this chromosome segment. Okay, it may involve different autosome. Okay, ataupun different chromosome. For example, ini autosome number 1 contohnya. Ini autosome number 3 contohnya. So what happen? This segment yeah, from autosome number 1. Okay, let's say saya bagi M, N, O, P segment. So after it is inserted, so dia transfer pergi ke autosome ataupun chromosome number 3. So at the end, okay, kalau kita tengok kat sini, this is after the changes. So this chromosome autosome number 1 ni, it become shorter. But untuk autosome number 3, dia become longer. Okay, sebab apa? This segment from the autosome number 1, okay, inserted ya. Yeah, inserted masuk ke dalam chromosome number 3. Boleh faham ya? So dia berlaku perpindahan segment lah ya, kepada locus lain ya. So dekat kromosom ni kita panggil insertion berlaku lah. Okay, so kita juga boleh samakan insertion ini dengan translocation. Okay, kalau translocation ni pula dia pindahkan kromosom segment. Okay, kromosom segments or segments okay, is translocated. Okay, actually untuk translocation dia ada beberapa jenis. Okay, saya fokuskan 3 dulu. Okay, awak boleh cari juga yang lain-lain nanti. Okay, saya fokus 3 dulu. So, for example, number 1, the non-reciprocal translocation. Okay, apa yang kita faham dengan non-reciprocal? Apa yang kita faham dengan recip? Recip maksudnya? Recip maksudnya? Siapa tahu? Okay, kelas, apa maksud resip? Maksud resip broker tu maksudnya? Okay, maksudnya exchange, berbalik kan? Ataupun kita kata saling bertukar. Tapi bila kita sebut non maksudnya saling tidak bertukar, betul tak? Lawan dia dengan resip broker. Resip broker maksudnya saling bertukar. Alright, so bila kita sebut translocate, dia ada kaitan dengan lokasi, ya, locus. Right. So kita tengok jenis yang pertama, non-reciprocal translocation. Jenis yang pertama, intra ya. Non-reciprocal intra-chromosomal translocation. So bila sebut intra, intra maksudnya dalam ya, dalam ataupun sama ya, intra. So what happen in non-reciprocal intra-chromosomal translocation is okay, chromosome segment okay, are ataupun is translocated to another locus but in the same chromosome. Dia boleh jadi macam contohnya saya ni adalah satu kromosom. So segment saya dekat sini, dekat mulut saya ni pindah pergi dekat kaki. Tapi dalam badan saya juga. Okay. So jadilah kromosom segment is translocated in the same chromosome ya. Itu kita panggil non-reciprocal intra-chromosomal. Dalam kromosom yang sama. Okay. Dia bukan exchange, dia hanya pindah the chromosome segment. Okay, itu yang pertama. Okay, what about number 2? B. This is non-reciprocal juga. Tetapi dia inter. Inter means it involve okay, different chromosome. Meaning that this segment
Macam ni, contoh dia this segment from chromosome number one for example. Okay. Translocated, are translocated. Dia dipindah tempat, okay, to another non-homologous chromosome. Okay, dia hantar dekat kromosom lain. Contoh dia hantar ke kromosom number 5. Okay, dia hantar ke kromosom number 5. So, kita boleh nampak kat sini kromosom number 1 it become shorter dan kromosom number 5 become longer. Faham tak? Yeah? So, ini adalah interchromosomal translocation di mana non-reciprocal berlaku. Dia bukan exchange tau. Dia pindahkan sahaja. Okay, dia pindahkan sahaja. Okay. And last one is reciprocal translocation. Okay, yang ini masih lagi melibatkan dua kromosom yang berbeza. Okay, for example, kromosom number one, each segment, for example sini, segment dia AB ni, okay, are translocated to kromosom number five. While the segment from kromosom number five, M and O, okay, are translocated to kromosom number one. So berlaku exchange di sini. Dia berlaku pertukaran yang kata apa? Pertukarannya saling bertukar. Okay. So di sini the kromosom number one tu dia dapat ya segment daripada kromosom number five and kromosom number five dapat segment daripada kromosom number one. So here tak berlaku exchange ataupun loss of genetic information lah. Okay. Dia takkan berlaku. So genotype of individu maybe berbeza. Tapi fenotype dia sama. Fenotype dia boleh nampak lah ya. Tapi genotype dia mungkin berbeza dalam individu ini. Okey, boleh faham? Ini bila berlaku translocation. Okey, ada jenis-jenis yang lain di mana Robert Samian translocation. Okey, yang itu awak boleh refer kepada buku lah. Okey, konsep dia sama sahaja. Konsep dia memang berlaku kromosom structure changes di mana kromosom segment. Okay, involve chromosome segment. Meaning that it will involve several gene. Yeah, that located in this segment. Okay, boleh? Okay, okay. Cikgu Wawa, okay, kita break dulu ya. Okay, okay, boleh? So, pelajar-pelajar, sebelum kita break, okay, cikgu akan bagi kod yang kedua. Okay, tadi kod yang pertama, ini kod yang kedua, iaitu number 6. Okay, number 6. Okay, kita berehat sebentar. Okay. Para pelajar, tadi kita dalam iklan tadi ada diperkenalkan satu apps iaitu apa ni? Apps seperti yang terdapat dalam telefon. Jadi anda boleh typing saja, cari dalam Play Store atau Google untuk apps Academy YouTuber.
okay, berbagai apa tu video dan juga live untuk semua subjek tak kira STPM, matrikulasi, SPM dan seterusnya. Okey. Okey, jadi sebelum kita sambung, cikgu hendak terus memberi kod yang ketiga. Okey, jadi tiga kod akan diberi, sudah diberi, iaitu kod yang ketiga ini adalah number 8. Okey, number 8. Okey, dan kod yang keempat tunggu di akhir siaran nanti. Okey, dipersilakan semula Siti Suawa. Okey, terima kasih Cikgu Naini. Okey, alright. So now untuk separuh masa kedua ni kita akan okey, kejap ya. Kita akan tengok untuk when the changes involve chromosome number in the chromosome set. Okey, melibatkan bilangan kromosom dalam chromosome set. Okey, so saya ada sedikit cara untuk mengingat ya, mengingat chromosome aberration tadi, iaitu DID. Okay, DIDT. Okay, so maksudnya chromosome aberration tadi yang pertama iaitu deletion. Okay, chromosome inversion, chromosome duplication and chromosome translocation. Okay, alright. So second, kita tengok pula what happen when changes involve the chromosome number. Maksudnya melibat semua kromosom structure tu, melibatkan bilangan kromosom tu yang besar tu, melibatkan dia ya dalam kromosom set. Okay, so ini yang kita panggil sebagai chromosomal number alteration ya, in okay kromosom set. Okay, so bila the chromosome number alteration involve autosome kromosom, okay, kita boleh tengok contoh untuk Down syndrome whereby the autosome number 21 involve ya. Yeah? So what about kalau the chromosome number alteration involve sex chromosome? Okay, yang ni pula kita boleh tengok contoh Turner syndrome. Alright, jom kita tengok ya, yeah, what we call as aneuploidy. So, punca ataupun kita kata the cause of chromosome number alteration is due to what? Okay, it is due to the abnormal ataupun non-disjunction process occur during meiosis. Okay, during meiosis means during, okay, during gametogenesis. Ya, yeah, semasa proses pembentukan gamet. Okay, kalau dalam lelaki, mestilah spermatogenesis. Okay, proses menghasilkan gamet itu berlaku secara tak normal. Alright, dan kalau dalam orang perempuan, melibatkan apa? Oogenesis. Faham ya? Okay, jom kita tengok kalau normal meiosis, normal gametogenesis, what kind ataupun kita kata what happened to the chromosome? Alright, so during meiosis 1, if you still remember, in the meiosis 1, for normal meiosis kan, what happened to the homologous chromosome class? What happened? What happened? Okay, what happened? At the end of the meiosis 1, two daughter cell will produce, betul tak? And we know that dalam meiosis 1, there is stage what we call as anaphase 1. This stage will cause homologous chromosome to separate and move to opposite pole kan, dia akan split kan, dia akan berpisah, dia bukan, dia tak split centromere ya dalam anaphase 1. Apa yang berlaku adalah homologous chromosome okay berpisah okay and move to opposite pole, and at the end of meiosis 1, two daughter cell produce okay with haploid chromosome number in the chromosome set. Maksud kata kepentingan anaphase 1 ini adalah menseparuhkan daripada 2N okay, kepada N. Betul kan? Okay. So, kat sini lah kepentingan anaphase 1 ni. Okay. So, katakan ini adalah normal meiosis. Sepatutnya 2N jadilah N kan? Okay. So, dalam gambar rajah ni kita hanya tengok satu autosome pair. Kita tengok satu je autosome pair. Saya tak perlulah lukis.
Kalau dalam human cell ada 23 pasang kan, jenuh nak lukis gambar kat sini. So saya lukis satu pasang, satu pasang autosome saja, satu pasang homologous kromosom sahaja. Ya, dia punya behavior tu kita tengok dekat satu homologous kromosom sahaja. Okay, so what happen in normal meiosis? Okay, this homologous chromosome will divide, yeah, and move to opposite pair kan? Separate and move to opposite pair kan? And then it will undergo meiosis 2. Okay, meiosis 2, whereby dalam anaphase 2, the sister chromatid will split ataupun kita kata separate and move to the opposite pole. And at the end, kita tahu yang at the end, 4 daughter cell produce. And each of daughter cell, okay, contain haploid chromosome number. Okay, dan kita tahu meiosis 2 ni hanya sifat dia hanya punca ataupun kita kata function of meiosis 2 ni hanya nak memperbanyakkan sel, dan proses meiosis 2 ni sama seperti mitosis kan. Dia punya chromosome behavior tu sama seperti mitosis kan, mitosis proses kan. Dia hanya nak memperbanyakkan sel sahaja, ya, dia punya function. Okay. Ignore the chromosome crossing over class, ya. Yeah, saya minta ignore. Abaikan dulu chromosome crossing over sebab saya nak tunjukkan dekat awak sini proses non-disjunction. So, sometimes saya tak lukislah exchange genetic material crossing over tu. Okay, saya nak tunjuk kat sini adalah non-disjunction process. Okay, so ini adalah normal meiotic diagram untuk normal meiosis. Alright, so kita ingat balik dalam anaphase 1 of meiosis 1, homologous chromosome will separate and move to opposite pole. So the chromosome set akan jadi half, kan? Okay, and meiosis 2, sister chromatid akan separate and move to opposite pole. Okay, but what happen in non-disjunctions? Okay, once the spindle fiber, okay, spindle fiber, dia punya function of spindle fiber ni diganggu oleh mutagen ataupun kita kata it is exposed ataupun kita kata berlaku kegagalan lah, ya, kegagalan untuk this chromosome berpisah. Okay, this term is called as non-disjunction. Non-disjunction means the fail of chromosome to separate during meiosis 1 or meiosis 2. So if it involves meiosis 1, it will cause homologous chromosome fail. Okay, fail, gagal, ya, fail to separate. So bila fail to separate, maksudnya it will move, okay, it move, maksudnya both, both of homologous chromosome. Okay, both homologous chromosome will move to the same pole. Okay, Cikgu Wawa, in case, yeah, yeah, kalau dia punya apa thread tu putus. Dia punya? Dia juga, yes, spindle fiber. Yeah. Yeah, banyak punca dia. Spindle fiber putus, ya. Boleh juga. Apa nama ni? Kebanyakan ataupun kita kata chromosome mutation ini, ya, banyak sebab dikatakan berlaku disebabkan dia boleh jadi dua sebab, sama ada naturally ataupun induced. Okay, naturally maksudnya contoh apa nama ni, usia si ibu. Okay, usia si ibu yang mengandung pada usia lewat 30-31 atas-atas macam tu lah, ya, usia si ibu tu it will cause higher chances untuk dapat anak yang Down syndrome. Okay, naturally, yes. So kata apa, dia boleh tinggikan lagi lah possibility dengan usia si ibu tu, ya, yeah? Itu naturally. Okay, satu lagi, kalau kita, kalau induce can cause by mutation physically or chemically. Okay, bila this cell is exposed, ya, yeah, exposed to the mutagen, so kat situ pun dia boleh menyebabkan non-disjunction occur. Okay, alright, boleh jadi, ya, yeah? Dia sebenarnya dia ada kaitan tu dengan spindle fiber punya proses function ataupun kita kata the role of the spindle fiber, okay, yang cause the non-disjunction, the fail of chromosome to separate. Okay, so katakan kat sini
kat sini bila both of homologous chromosome move to one pole only, so the other cell will not get this chromosome. Okay, dia tak dapat this chromosome. Tapi kalau chromosome lain dia ada. Okay, cell ni, okay, kalau kita refer ini autosome number 21. Okay, so dia hanya melibatkan autosome 21 lah, fail to separate. What about the other chromosome pair? The other chromosome pair, the splitting, the separating, okay, berlaku seperti biasa, ya, yeah, seperti normal lah. Okay, so at the end, this cell will have extra, okay, extra chromosome. This cell pun ada extra chromosome. Kenapa dia tulis 24 chromosome ini? Okay, dia refer kepada, okay, this cell contain extra number of kromosom. Kalau kita ambil contoh autosome number 21, maksudnya dia ada extra chromosome number 21. Okay, same goes to this cell. Okay, what about this cell? This cell dia akan ada minus 1, kurang 1 autosome. Okay, kurang 1 kromosom, ataupun kita panggil dia monosomi lah, ya, monosomi. Monosomi. So kalau kita ambil contoh autosome nombor 21, so kita boleh kata monosomi 21 akan develop nanti. What about yang ini? Ni akan dapat trisomi 21 nanti. Okay. So let's say this is spermatogenesis. So yang akan fertilize dengan this abnormal gamete ini nanti adalah normal cell. Okay. Normal egg lah. Okay. Dan ni pun sama, normal egg akan fertilize. Okay, yang ini let's say normal egg pun akan fertilize dengan abnormal sperm, dan ini pun normal egg akan fertilize dengan abnormal sperm. Let's say ini adalah spermatogenesis, kan? So hasil dia nanti adalah abnormal sperm with extra chromosome, and this is with less ataupun missing chromosome. Boleh faham? Okay, so another example when the non-disjunction occur at meiosis 2. Yang ni contoh lain pula, ya. When the non-disjunction, okay, the sister chromatid non-disjunction occur in meiosis 2. So kat sini sister chromatid pula fail to separate. Okay, kita ambil contoh both cell cause the sister chromatid to be move to the same pole. Sepatutnya dia split sebelah kiri dan sebelah kanan, kan? Tapi sini dia split, okay, kromosom ni dia dapat dua-dua dekat dia. Sepatutnya satu dia pergi kiri, kan? Sekarang ni dia pergi dua-dua ke sini. Okay, same goes to this cell. Katalah abnormal non-disjunction juga berlaku. So kat sini cell ni tak dapat apa-apa kromosom, tapi this cell dapat both of sister chromatid. So at the end, di sini dapat juga abnormal gamete with with missing one chromosome. Yang ini pula extra chromosome. This is missing chromosome. This is extra chromosome. Okay. Inilah yang kita panggil sebagai kalau kita tengok definition of aneuploidy. Okay. The condition in which the number of chromosome is abnormal due to extra or missing one chromosome from a normal set of chromosome, whereby nanti kalau dapat anak, okay, kalau dapat anak, contoh fertilization tadi, saya ambil contoh kat sini, tengok kat sini tadi, contoh. Okay, contoh kat sini, kan, tadi N, A, egg yang normal fertilize dengan egg yang ada extra chromosome. So nanti dapatlah individu yang 2N plus 1. Kita panggil trisomi individu lah. Okay, ataupun trisomi, kalau dia melibatkan autosome nombor 21, so trisomi 21. Okay, itu contoh lah. Okay, jom kita lihat. Ni contoh dia. When it involve the autosome 21 yang sebelah kiri ini, okay, non-disjunction, the autosome, the homologous chromosome fail to separate during meiosis 1. Alright, so abnormal gamete here produce, ini dia ada extra
kromosom, sini dia ada less kromosom. Okey, kalau yang ni normal. Okey. Oh, yang ni berlaku semasa meiosis 2 ya. Meiosis 2. Okey, yang ni pula meiosis 1. Okey. So, yang mana efek lagi teruk awak rasa? Efek lagi teruk tu yang mana? Maksudnya possibility yang lagi tinggi untuk dapat abnormalities in the child yang mana satu? Meiosis 1 ke meiosis 2? Kamu rasa? Ada jawapan tak? Ada orang jawab tak? Tak ada lagi. Okay. Tak ada. Cuba fikir. Boleh. Cuba fikir kelas. Cuba fikir. Jangan tunggu jawapan saya je. Cuba fikir. Which is the more harmful ataupun kita kata lagi kesan dia lagi lagi tinggi ataupun possibility untuk dapat anak yang abnormal lagi tinggi. Okay. So sudah tentu adalah meiosis 1. Yeah, during the homologous chromosome fail to separate. So kalau tengok sini, this is the abnormal gamete. Okay. Abnormal gamete ni. Ni N plus 1, N plus 1, N minus 1, N minus 1. So kalau the non-disjunction occur dalam anaphase ataupun meiosis 2, dia less harmful lah. Okay, untuk dapat anak normal tu masih ada chance, masih ada peluang. Okay, alright. Saya tunjukkan kat awak contoh seperti ni lah. Seperti kalau kita tengok karyotype kat sini, this is what type of human karyotype. Apa jenis karyotype untuk individu yang macam mana? What do you think? What do you think? Bila involve autosome number 21, maksudnya ini individu yang down syndrome. Okay, down syndrome. Okay, inilah ya. Yeah. Ciri-ciri orang down syndrome, short stature, badan kecil ya, yeah, telinga kecil, hidung kecil, badan rendah, loose joint, dia punya otot-otot ni lemah ya. Yeah. They have different IQ actually. Okay, dia ada level-level IQ dia. Ada yang bijak ya, yeah, ada yang berkahwin, okay, ada yang memang disabled. Tapi dia tak adalah capai IQ seperti manusia yang normal. Okay, ada yang bekerja ya, yeah, ada yang belajar dan sebagainya. Okay, what about kalau kita tengok dia punya genetic diagram. Awak boleh cuba buat. Okay, masa tak cukup tapi saya bagi soalan dekat awak untuk awak buat. Okay, draw a meiotic diagram in spermatogenesis. Okay, and show Down syndrome child is produced after gamete fertilization. Okay, mungkin awak boleh buat soalan ni. Okay, bersama cikgu awak, lecturer awak. Awak boleh ambil soalan ni dan buat sendiri. Okay. Alright. Boleh ya? Okay. This is what we call meiotic diagram ya. Boleh buat sendiri. Okay. Selain daripada tu, okay. Ini adalah jawapan dia lah ya. Awak boleh pilih kiri ke kanan. Tak ada masalah. Okay. So. Okay. Cuma soalan saya ni. Soalan saya, saya punya gambar ni is the oogenesis. Okay. Oogenesis. Awak senang je. Awak tukar je sel ni yang dia punya gamete ni kepada yang ada ekor. Dia jadilah spermatogenesis. Okay. Dia punya gamete ni sekarang. Gamete ni saya letak egg sebab dia oogenesis kan. Okay. So awak boleh tukar yang ini kepada egg. Yang ni kepada sperm. Okay. So awak boleh buat kiri ataupun kanan jawapan awak. Tak ada masalah. Okay. Ha, ada masa lagi cikgu? Ya. Sekejap, ada dalam 8 minit ni. Maknanya kalau soalan non-disjunction tadi ni, maknanya pelajar boleh pilih either non-disjunction berlaku pada meiosis 1 atau meiosis 2. Yes. Betul. Okay. Yang penting kita nak buktikan boleh dapat macam mana anak Down syndrome. Okay. Sebab Down syndrome ni dia bukan punca daripada mak ataupun ayah. Dia boleh jadi spermatogenesis, dia boleh jadi oogenesis. Tapi dalam soalan dia minta spermatogenesis. So awak kena tunjukkan at the end dapat sperms. Ada 4 jenis sperm kat sini. Okay, di mana the sperm is abnormal sperms. Okay, abnormal sperm. Ada extra kromosom lah. Yeah. So awak kena buktikan macam mana boleh dapat Down syndrome individu. Okay, alright. So kalau jawapan yang saya bagi ni dalam oogenesis, cuba awak buat sendiri untuk spermatogenesis. Okay, okay, ada 8 minit lagi, saya nak laju-laju pula. Okay, what happen when non-disjunction in anaphase 1 or anaphase 2 involve sex chromosome? Okay,
Sekarang non disjunction melibatkan okay, human karyotype juga tetapi okay, sex chromosome. So kita boleh tengok kat sini. Okay. So cuba awak teka what type of disorder, genetic disorder for this karyotype. Nah, siapa boleh jawab? Okay, ini individual. Try answer, boleh komen. Benda ni sebenarnya dalam SPM dah belajar kan cikgu kan? Ya, mesti tahu ni. So, kat sini kita nampak ini adalah sex chromosome kan? So, individu ni lelaki ke perempuan sebenarnya kelas? Dia lelaki kan? Dia lelaki. Okay, tetapi dia bukan lelaki yang seperti lelaki normal lain lah. Because dia genetic is 44 autosome. Okay, 44 maksudnya daripada sini. Okay, awak kira lah sampailah ke sini. Dia ada 44 autosome. Okay, ada sudah yang jawab lelaki. Okay, lelaki. Dan this is what we call genetic disorder. Klinefelter syndrome. Okay. So, dia melibatkan ni. Ni melibatkan ni apa? Sex chromosome. X, this individu okay, have extra X chromosome in their genome, ya, in their karyotype ataupun in their genome. Okay, what about here? Boleh teka tak apa ni? Individu ni macam mana pula dia punya genetik? 44 plus X, X sahaja kan? Ataupun ada buku yang tulis XO. Okay, so individu ni jenis apa? Turner syndrome. Okay, Turner syndrome. Okay, individu ni adalah female. Okay, female. Ni ciri-ciri dia lah. Okay, female ya. Di mana dia ada lack of ataupun dia hanya ada only have one sex chromosome. Okay, when the non-disjunction involve sex chromosome. So, there are variety, ada banyak lagi ya. Jacob syndrome ataupun kita kata super male. Okay, kita tengok kat sini. They have extra Y chromosome. Okay, and here is super female. Ada extra X chromosome. Sepatutnya kalau normal individu female ada dua sahaja copy of X chromosome. Now ada extra. Dia jadi tiga. Okay, jadi tiga in the karyotype. So, mungkin awak boleh buat pula soalan ni. Draw a meiotic diagram when non-disjunction of Y chromosome occur during anaphase 2 okay, in spermatogenesis and show if any Klinefelter or Turner syndrome child could be produced. Ada tak possibility untuk dapat anak yang Klinefelter dan dan juga possibility untuk dapat anak yang Turner syndrome sekiranya non-disjunction involve Y chromosome and during anaphase 2. Ada tak? Ada tak? So awak cuba buktikan dengan melukis meiotic diagram. Boleh buat bersama lecturer awak. Okay, ambil soalan ni. Okay, boleh buat. Boleh buktikan tak? Boleh tak dapat anak yang Klinefelter ataupun Turner syndrome kalaulah the non-disjunction involve Y chromosome occur during anaphase 2 in spermatogenesis. Cuba buat. Okay? Alright. So, okay. Nak sambung ke cikgu? Nak sambung ke? Okay. Ada mungkin ada 3 minit lagi. Apa? 3 minit lagi. Okay. So macam ni kelas. Saya akan buat part lain untuk kromosom. Okay. Number alteration involve euploidy pula. Okay. Euploidy. Whereby this is give benefits to us. Ya, dalam kes euploidy ni pula, the chromosome non-disjunction involve okay, the chromosome set. Maksudnya it involve whole chromosome pair. Non-disjunction tu melibatkan semua pasangan kromosom di dalam karyotype ya. And it is naturally ataupun kata it is biasa berlaku. Okay, ataupun kita kata it is familiar in plant. Dia sangat familiar dalam plant ya. Okay, so dia ada dua jenis iaitu autopolyploidy when it involve a single species ataupun it involve two different species. Okay, allopolyploidy. Okay, kalau untuk allopolyploidy ni, kalau awak pernah tengok kes mule ya, mule. Okay, tunjuk sikit lah.
Ni dalam tajuk yang lain lah. Okay, secara naturally ya, dikatakan pernah berlaku. Saya pernah tengok satu rancangan TV BBC, dia tunjukkan secara natural ada kuda, ada horse yang dia mating dengan donkey. Okay, dan produce anak yang kita panggil mew. So these two different species, memang totally different species with number of chromosome yang berbeza. So diploid cell dia ada bilangan kromosom yang berbeza. Okay, so naturally telah berlaku mating dan this cause production of new individu, which is what we call as mew, ataupun dalam bahasa Melayu dipanggil baral. Okay, dan mew ini dia adalah sterile. Okay, so ini berlaku secara natural. Yeah. Tetapi kalau dari segi induce ataupun kita kata mutasi yang disengajakan, induced by human, dia berlaku dalam kes pernah dengar tak Tigon? Okay, ini saya akan sambung dekat okay, sekejap ya, saya akan bagi satu contoh kat awak. Kita akan sambung dalam topik lain nantilah, ya, yeah? Tapi saya nak tunjuk je. Okay, ini berlaku dalam kes hybrid of lion, okay, male lion dengan female tiger dan dapat new individu which is sterile, okay, and it has a different number of chromosome dan this individu is sterile, okay, namanya adalah liger and it is male. And ada juga saintis yang induce mutation ini, allopolyploidy type of mutation ini. Okay, dia hybridkan tiger male dengan lion female dan dapat Tigon. Okay, Tigon ni male. Okay, and they are sterile. Yeah? They are sterile. Liger dan Tigon ni adalah sterile. Dan ni memang berlaku. Okay, dalam, kejap ya, saya cari. Okay, ini memang berlaku dekat negara overseas. Okay, memang berlaku. Okay, memang dihasilkan ya. Ada yang saintis telah buat. Okay, Tigon. Okay, memang muka singa tapi badan harimau. Okay, ada juga ni nampak ya, Tigon. Okay, ataupun liger tadi. Okay, tapi ini biasanya mahal lah ya. Memang saintis yang buat benda ni memang kadang-kadang kan orang banyak duit ni dia buat benda-benda macam ni. Okay, dan memang dia okay, teruji kaji kan. Okay, tapi ini termasuk di dalam etik lah ya, dalam etika. Okay, so untuk euploidy saya akan sambung dalam kelas saya yang seterusnya. Okay, stay tune. Bye-bye. Assalamualaikum. Okay, terima kasih Cikgu Awak. Okay, sangat menarik ya topik mutation. Harap anda semua boleh berkunjunglah ke channel Cikgu Awak untuk video seterusnya. Okey, sambungan daripada kromosom mutation. Okey, so agak menarik, memang sesuai dengan tajuk malam ini. Jadi tajuk ini juga adalah yang akan dipelajari nanti untuk biologi STPM semester 3. Okey, jadi terima kasih lagi sekali kepada Miss Wawa atas perkongsian ilmu yang sangat bermanfaat dan mudah dipahami serta sangat menarik. Alhamdulillah dah selesai kelas kita pada malam ini. Okay, tahniah pada semua yang setia mengikuti kelas pada malam ini. Sebelum kita tamat sesi siaran langsung pada hari ini, mohon tutup ruangan chat dan klik butang subscribe ya, Cikgu Wawa, okay, Miss Wawa yang masih merah itu, dan aktifkan ikon lonceng ya, supaya kamu tidak terlepas untuk sesi kelas yang seterusnya. Okay, sekiranya anda suka dengan apa yang dipelajari hari ini, sila klik like, share, okay, tolong share kepada rakan-rakan anda di media sosial lain dan sebarkan ilmu, okay, supaya boleh kebaikan melalui perkongsian tersebut. Okay, sila type down di ruang komen. Sebelum link sijil dah diberikan, okey, rasanya link sijil dah ada kot, okey, diberikan sebagai tanda terima kasih kepada cikgu kerana kehebatan kamu menyertai kelas tuisyen percuma pada malam ini. Okey, kod terakhir untuk claim credit, okey, yang ditunggu-tunggu yang terakhir adalah nombor 3, okey, number 3. Jadi anda bolehlah mengisi apa untuk claim borang kredit menerusi link yang diberi untuk claim kredit, okey, berada di ruangan komen juga, dan menggunakan username Miss Wawa iaitu @cikguwawaz, okey. Jadi jangan lupa juga boleh claim
link ECJ juga. Link ECJ juga ada di ruangan komen. Okey, dan dia akan tamat tempoh setengah jam ya selepas live ini. Dan anda boleh menggunakan email e-didik MUI dan juga email Jawi ada boleh juga. Dan ingat ya, jangan lupa tempoh setengah jam selepas live. Okey, jadi diharap anda semua faham dan mengulang kaji apa yang dipelajari dari topik yang menarik pada malam ini. Okey, kelas tuition seterusnya bagi biologi perayu adalah pada hari dan waktu yang sama, iaitu pada malam ini seperti iaitu hari Sabtu jam 9.30 malam. Okey, dan anda juga dijemput untuk ke portal akademi www.academyyoutuber.com untuk dapatkan segala info berkaitan dengan jadual tuition dan sebagainya. Okey, jadi bantu cikgu untuk sebarkan kelas tuition percuma kepada rakan-rakan anda dan guru-guru juga di seluruh Malaysia. Dan usaha ini adalah sebenarnya gabungan daripada guru-guru seluruh Malaysia untuk pelajar seluruh Malaysia. Okey, jadi terima kasih kepada semua. Segala yang baik itu datang daripada Allah SWT, dan jika terdapat sebarang kekurangan dan kelemahan itu adalah daripada kami. Okey, jangan lupa untuk kelas punya minggu depan. Assalamualaikum dan selamat malam. Okey, bye. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Dan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi